Testing, testing. Cikgu Robert boleh dengar saya? Cuba reply dekat ni private chat. open. Boleh dengar saya? Encik Guru Robin. Hmm. Testing, testing. Boleh dengar saya tapi saya tak dengar sebelah sana lah. Okay, uh, cikgu Robin boleh boleh ni, boleh off on mic. Okay, cikgu Robin onkan mic. Jadi saya boleh tanya, you jawab so I know you are following. Okay, Cikgu Harry, boleh? Okay. Boleh, Alright, alright. kan, okay, kan. Sebentar. sebentar, Okay, alright. Oh, uh, assalamualaikum to all my Muslim friends and good afternoon to semua rakan-rakan. Alright. Um Cikgu Robin sihat? Cik Cikgu Robin. Ah, ya, ya. Ah, Cikgu Robin apa khabar? Sihat? Ya, yeah, saya sihat. Cikgu Yari. apa khabar, Cikgu? <laughs> Okey. Ah, saya pun uh, ah, sihat jugalah. Jadi saya nak ucapkan ah, terima kasih kepada Cik Groban kerana bersabar dengan masalah teknikal yang berlaku sebentar tadi. <laughs> Sekarang ni boleh dengar dengan jelas eh? Saya pun yeah, uh, yeah, boleh dengar dengan jelas eh? Ya okay, ya yeah, yeah, clear. Jadi saya minta maaf kepada rakan-rakan guru yang menunggu dari tadi 15 minit. Uh, insyaallah uh, saya rasa I think everything is going uh, is doing good now. Jadi saya akan teruskan. Okey, jadi selamat petang. Okey, pada hari ini kita akan belajar menggunakan aplikasi aplikasi Image Annotator. Ah uh, okey, saya akan share slide saya kepada cikgu Sebentar, Robin. Sebentar cik Cikgu saya nak share slide pada you Alright. untuk paparkan kepada screen. Alright, okay, dah settle. Okay Cikgu Robin, saya dah bagi link. Okay, minta okay. you klik dan boleh paparkan kepada rakan-rakan. Ya yeah, okay. boleh. Okay, while that, Cikgu Yeri, Cikgu Yeri boleh terangkan apa program-program yang Cikgu Yeri tengah buat sekarang? Okay, uh, saya, semua tu ada dalam slide. Nanti Cikgu Ruben ambil link saya yang baru saya hantar sebentar tadi. Okay, okay. Ha, semua dalam uh, slide tu eh. Okey, jadi hari ini kita nak kongsi kepada rakan-rakan cikgu semua Image Annotator, satu aplikasi yang sangat mudah kita nak guna. And the good news is, kita boleh buat daripada dalam phone. Jadi it hal ini bermakna kalau kita nak bagi tugasan dekat murid pun mereka pun boleh gunakan image annotator boleh buat dengan phone tak perlu install apa-apa. Bila sebut image annotator tu it sounds like macam diorang kena perlukan app tapi diorang tak perlukan app pun. Mereka guna Browser saja dan memang mudah nak dibuat even dalam mana-mana pelayar internet. Jadi saya ni jenis suka cari apa di aplikasi yang sebenarnya mudah bagi guru, mudah bagi murid. Kita tak nak nanti cikgu yang supaya buat everything tapi dekat murid tu dia tak boleh nak replicate, tak boleh nak duplicate apa yang guru buat. Jadi dia tak boleh nak menjiwai pembelajaran dia. Jadi satu aplikasi sangat senang apa saya rasa banyakkan aplikasi lain semua orang dah cover. Okay, cikgu Robin dia Okay. Alright, okay, Mr. Robin, uh, present the slides. Okey, cikgu-cikgu semua, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, ini image annotator. Image annotator ni aplikasi yang kita boleh buat naik gambar. Kemudian kita boleh buat hotspots. Ha, bila kita kata hotspots ni sebenarnya macam label lah. Kita boleh letakkan titik. And then uh, bila kita punya viewer, kita punya visitor, dia pergi ke gambar itu dan dia bila dia hover, hover ni maknanya kalau dia ada mouse, kalau dia ada, kalau dia guna pada phone, dia sentuh dengan jari pada kawasan titik ataupun hotspot tu dia akan keluar information. Uh, jadi macam kalau kita subjek yang banyak melabel, banyak extra information, so this is good. Mungkin kalau kita cikgu geografi, kita boleh bagi tahu certain locations like macam gunung tertinggi di Asia Tenggara. So kita boleh nampak kat situ. Nanti saya akan explain further. Okay, next kita ada, kita juga boleh generate link. So maknanya kepada gambar ni, kita boleh let, sharekan link yang dia boleh tengok. Eh, Dia boleh pergilah Alright. Okay, ni sedikit sebanyak tentang diri saya. Saya cikgu Herian lah. Okay. Kembali ke slide nombor dua. Alright, saya, nama saya Cikgu Heri, Saya berumur 35 tahun. Saya berasal dari Tawasabas Sabah. Sekarang ni saya menggantung tugas sebagai sebelum ni SISC Plus Bibi Kulai. Sekarang saya bertugas sebagai penolong pegawai Uh, sumber teknologi pendidikan lah so basically what I do is saya banyak uh, tolong cikgu-cikgu dari segi ICT saya dari segi memperkasakan penggunaan uh, pedagogi digital di kalangan guru-guru so basically kerja saya macam tu dia bukan pegawai ICT tapi pegawai sumber teknologi pendidikan anything about education anything about teaching and learning that's where I come in and empower dia orang dengan the tools, the apps or whatever it is that is required untuk membantu mereka lah Okey, saya juga merupakan founder Mudah Mengajar. Saya ada saya punya portal, saya ada ha, macam macam lah saya buat. Saya pun ada Mudah Mengajar Show. Okey, saya merupakan Google Certified Educator, Microsoft Innovative Educator. Saya tak nak mention banyak sangat lah. Nanti cikgu boleh tengok lah. Kiranya banyak juga lah kan. Okey, kita move on to the next slide. Okey, so sedikit sebanyak tentang Pencapaian saya tak banyaklah. Saya ni salah seorang skin caseify 5 ni ya. Saya juga Apple Teacher, saya juga salah seorang daripada Adiwira tim Adiwira City Johor. Ha, satu unofficial group lah. So kita orang ada community and then saya pernah memenangi anugerah Mas Inovasi SIC peringkat kebangsaan 2018. Jadi alhamdulillah dalam peringkat kejayaan saya saya dapat ha, menang ha, kategori inilah pertandingan inovasi SISC ya peringkat kebangsaan tahun 2018 yang diadakan di Negeri Sembilan. Okay, next. Ha, tadi Cikgu Robin dah tanya apa projek terbaru saya. Ha, projek terbaru saya, siapa yang dah biasa follow saya, benda samalah. Saya memang update blog, cuma blog saya agak slow down sikit sekarang sebab ada masalah kena blog kat WFP, saya tak tahu kenapa. Tapi I'm still writing, tapi masa PKP ni kita tak banyak nak tulis lah, kita banyak nak tulis video So saya uh, buat satu mudah mengajar show, saya ada satu rancangan audio podcast yang cikgu boleh dengar dekat Spotify, Google Podcast uh, Ada dekat Apple Podcast dan juga ada dekat NKFM Saya ada 53 episod dari season 1, season 2 saya dah ada 3 episod, cikgu boleh dengar macam-macam audio sahaja, so cikgu boleh multitask, you boleh buat bahan PDP sambil mendengar audio-audio uh, perkongsian saya tentang aplikasi tuan and then I have my bunch of friends yang share tentang cikgu kalau nak uh, pilih baju untuk pergi ke, ke sekolah nak pakai baju apa, nak pakai baju warna biru ke nak pakai baju yang ada melintang ke, ada corak tu ke saya juga ada rakan daripada pembaca penyampaian berita TV3 yang share kepada kita itu Cik Asrul Nizam Kadir biasa nampak dia dekat bulletin utama dia share tentang aa, macam mana nak komunikasi kita tu berkesan bagi apa yang kita cakap tu menarik orang dengar, orang faham apa kita cakap so saya pun banyak belajar pada dia kalau yang nak sihat, nak senam, you boleh belajar daripada Coach Syahmi ataupun mungkin cikgu nak masuk dalam show ni nanti bila roja saya, saya boleh masukkan Okey, seterusnya aa, press enter Uh, yang itu ialah YouTube channel saya Dah ada lebih kurang 1.5k uh, Lebih kurang 1400 lebih uh, Subscribers Ada macam-macam video tutorial dalam tu And then next Okay uh, Yang bawah tu ialah blog saya Mudah Mengajar Nanti cikgu boleh layari MudahMengajar.com Okay Alright cikgu Robin hmm. uh, Saya sharekan cik kepada cikgu Robin Alamat Uh, tengok dekat telegram message eh. Ha? ada alamat uh, you click dekat situ ada alamat aplikasi kita nak belajar pada hari ni uh, ha, yang penting kita nak belajar app apa kita nak belajar hari ni eh. Ha? Okay. Ah, okay. We are coming lah. Kita tengok. We are getting there. Alright, so kita ada satu aplikasi kita panggil image hotspot. Uh, dia kejap panggil image annotator, kita image hotspot. Dekat website dia dipanggil image annotator. Alright, so ini homepage dia. So alamat dia sebenarnya ialah um, Okay. Alamat dia nanti saya akan tunjuk di dalam slide. Ya. Eh? Kedap ya. Eh? Um, Okey. Okey, Cikgu Robin masih ada di situ eh. Okey, so kita dekat image hotspot ni, okey saya sedang masukkan dia dalam slide, nanti Cikgu boleh copy, dia senang saja alamat dia. Okey cikgu Robern tadi yang power a uh, saya punya Google slide tu masih ada lagi eh. Ah ya ada. Okay, mungkin iya. cikgu Robern boleh tunjukkan saya punya uh, Google slide tadi. Cuba paparkan yang itu. Okey dekat Google slide saya tadi yang last page Ah ha, itu dia. So, alamat dia sebenarnya ialah kita cuba enlargekan lagi eh. Ha. Cuba besarkan lagi. Okey, alamat dia sebenarnya ialah classtools.net slash hotspot. ah ha. Classtools ada S dot net slash hotspot. ah ha. So itulah dia punya alamatnya. Eh. So sebenarnya senang ingat classtools .net slash hotspot uh, So itu dia eh. So cikgu boleh type okay, Kalau ada pen ke nota ke Boleh salin okay, Classtools.net slash hotspot uh, Itu dia alamat dia Bila cikgu klik Cikgu akan dibawakan kepada Image annotator tadi So cikgu Robin boleh kembali ke uh, Image annotator tadi Okay, it's coming. So, bila image annotator Now, mula-mula kita tengok dia ada macam gif Dia kata suruh upload your image So, dekat bawah tu, dekat upload your image Kita klik dekat upload your image Okay, di sebelah bawah tu Okay, cikgu Robin dah klik kan? Okey mungkin sementara kita tunggu dia loading, nak masuk next page untuk kita masukkan image Mungkin uh, kita boleh tengok dekat ruangan chat Mungkin ada yang nak tanya apa-apa soalan Kelas ni untuk siapa? Cikgu ke atau murid? Okey kelas ni uh, untuk Cikgu lah sebenarnya bukan untuk murid eh? Cikgu lah tapi mana ingat kalau cikgu nak gunakan TWT ni sebagai murid yang buat benda ni pun boleh Alright. right. Okay, cikgu, okay, cikgu Ben, uh, cuba you masukkan apa-apa image mungkin sebab you dia keluar pop-up jadi mungkin tak dapat. Ah, Okay, dah muncul kan? Okay, so uh, ini dah gambar kek. So now, bila gambar kek, saya rasa, okay, ini basically kita nampak gambar ni dah tahu lah ini akan jadi match lesson. Tapi imagine, this is just um, tiga apa ni uh, katakan ni SBG okay, kita buat yang paling simple lah yang across across the subjects kita buat dia like macam bahasa Melayu punya lesson ke katakan kita ajar tentang warna uh, kita bagi yang paling simple sekali kalau cikgu faham konsep okey katakan kita ajar warna okey cikgu Robin mungkin boleh you boleh klik dekat uh, bahagian berwarna kuning ha uh, tengok bila cikgu Robin klik saja dekat bahagian mana dia nak letak hotspot, akan keluar pop up suruh masukkan title, description dengan URL web link. Mungkin kita tak kata, uh, kita tak ajar tentang warna lah. Kita mungkin ajar di bahagian luar. So mungkin dekat title tu letak cream. K-R-I-M, cream. Okay, cream. Uh, dalam bahasa Melayu lah contohnya. Okay, K -R -I -M, K-R-I-M, cream. Okey, mungkin dekat description tu kita boleh tulis dengan huruf kecil kita kata uh, lapisan lapisan uh, mungkin gula dan keju. Uh, saya kita bantai je lah. Eh. Kita apa-apa je lah. Maknanya di atas tu kita boleh bagi satu tajuk pendek bawah tu description dia. Okey. Kalau kita ada URL web link termasukkan. Kalau tak ada tak apa. Okey. Klik done. Okey, klik done. Okey, dah siap. Okey, cikgu Robin. Now, sekarang you gerakkan saya. cuba you letakkan klik dekat tu. Apa keluar? Ha, okey. Kalau cikgu Robin, bila dia klik dekat hotspot tu, dia akan keluar. Dia punya perkataan krim dan juga penerangan dia lapisan gula dan keju dekat atas tu kalau cikgu nampak ada tanda untuk edit dan ada tanda untuk buang. Maknanya kalau kita can edit, kalau kita klik kita boleh edit atau kita boleh buang. Contohnya mungkin kita tersilap type ke, kita tersilap ejaan ke so kita boleh perbetulkan. Tetapi untuk orang pengunjung selain daripada kita, kita empunya punya gambar ni, kita empunya punya file ini, kita memang nampak edit dan juga remove tu. Tapi kalau orang lain, orang lain yang dapat gambar ni, dia tak akan dapat yang edit dengan remove tu. Dia cuma nampak krim dan lapisan gula dan keju. Uh. Okay, Cikgu Robin. Rasanya dah sedia. Kita pergi kepada bahagian kedua. Cuba klik dekat bahagian yang berwarna pink. Uh, warna pink je tu. Uh. Yang bawah sekali tu. Uh, dekat bawah kek tu. Warna pink, warna pink. Okey, ah, bolehlah. Ah, kita letak isi. I -S -I, I-S-I, isi. Okey, description mungkin kita boleh buat, diperbuat daripada tepung gandum. Te tepung gandum. Gula dan serbuk koko. Bagus cikgu Robin ya. Eh. Jadi student yang baik. Dia follow arahan saya. <laughs> Okey. Jadi maknanya dekat sini pun kita boleh tengok lah ya. Eh. Sebenarnya mudah ke tak? Kalau cikgu Robin dapat buat maknanya dia agak mudah. Okey done. Uh, Cikgu mungkin tertanya-tanya kan URL web link tu untuk apa? Itu mungkin kalau kita mungkin kita nak sertakan aa, kalau kita ada satu gambar tu mungkin kita kata kalau you klik sini ialah borang pendaftaran. Kalau you klik sini ada URL web link ya. Kalau you nak tengok video aa, kita boleh letaklah link-link tambahan kalau ada ataupun klik sini ada link untuk jawab kuis. Alright. So dah ada dua kat situ. Saya rasa cukup dua. Itu pun dah dah okey. Cikgu macam dah boleh dapat gambaran dia. Okay, kita nak tengok dekat bahagian live chat ada tak soalan? Eh, Cikgu Robin boleh mungkin tengok bahagian dekat live chat, Kod-kod ada soalan. Tak ada lagi. Ataupun mungkin ada mana-mana respon daripada peserta yang mungkin boleh kita paparkan. Kita pun nak berkenalan dengan cikgu-cikgu eh. Kan senang ni sebab ini live ni nanti dia akan recorded. Ha, nanti siapa-siapa satu Malaysia tengok rakaman ni. Ha, cikgu kata hai pun satu Malaysia akan nampak. Hai cikgu para Right. Ha, kalau ada soalan ke pun boleh nak kata apa. Okay, selamat petang Cikgu Alan, Alan Segaran. Okay. Right. ah, ha? Okay, Cikgu Kaya. Alright. Alright. Kalau, okay. Jadi kita punya gambar ni dah siap. Okay, di bawah tu kita boleh nampak ada replace image, ada save, ada new dan ada full screen. Okay, saya terangkan. Replace image kalau tiba-tiba kita dah bu, kita masukkan gambar Kita rasa macam tak okey lah gambar ni Nak gambar lain So kita boleh tukar gambar lain Katakan kita dah buat halfway Kita dah buat halfway Kita dah siap cake ni dah dua label Kalau kita replace image dengan image yang baru Dia punya label tu hilang sekali lah yeah? Kalau save, kita save Bila kita save Nanti dia akan bagi kita link Sebab link ni Kita akan beri kepada orang yang tengok gambar ni So kalau orang tengok gambar ni dia akan boleh tengok gambar tu dengan hotspot tadi Alright Dan kita juga Tak boleh gunakan link tu untuk kita embed kan dalam kita punya Google site Saya percaya cikgu di sini ramai guna Google Classroom dan mungkin ada buat bahan dekat Google site So gambar ini kita boleh embedkan ke dalam Google site dengan syarat kita save dan kita dapatkan link So nanti bila embed kita letak embed link Okay kita tak ada new, kalau new kita memang padam habis, kita start afresh. Kalau full screen, kita nak tengok full screen, kita tak nak toolbar kat atas tu. Kita ada kelas net lah, premium login lah, Facebook fanpage lah. Kalau kita tak tengok tu, kita tekan full screen. Cikgu Robin, klik full screen. Ya, yeah. alright, full screen. Ah, alright. Eh. Tapi sebab cikgu tengah, ah, bila full screen, <tuh> tapi dia still tunjuk ke atas tu <tuh> sebab Mungkin okay, sebab inilah sebab kita tengah ada tengah capture record apa kita punya screen ni so mungkin tak dapat display lah tapi tak apalah. Alright. Now sekarang cikgu Roban cuba klik save. Ha, bila klik save, dia akan minta password. Tahu kenapa cikgu dia minta password? Ha, password mana pula kita nak masukkan? Okay, password dia masukkan ni bukannya password Gmail kita ke apa bukan. Kita letaklah kata kunci apa pun, kita letaklah password apa pun tapi kena pastikan kita simpan password tu sebab bila next time kita buka link ni sebab bila dia tak macam aplikasi Google. Aplikasi Google kita buat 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 buat, buat kita tinggal je save. Yang ini kita buat buat buat, buat kita tak save dia hilang. So untuk mengelakkan daripada itu, cikgu tekan save dia minta password Dapatkan link so cikgu simpan link dia cikgu simpan password so bila cikgu buka link dia okey cikgu boleh buka dia tak minta password pun tapi bila cikgu nak edit hmm, bila cikgu nak edit dia minta password sebab kalau dapat ke orang lain orang lain buka dan ada button untuk edit dia sorry eh tadi sebenarnya edit tu tetap akan muncul okey sorry eh so bila button edit tu muncul kalau dia nak edit dia kena ada password tu so yang boleh edit hanya cikgu seorang saja Okay, jadi visitors tak boleh edit sebab dia tak ada password tu. Okay, cikgu Robin masukkan apa-apa password. Mungkin masukkan kucing lapan ke. Ha, letaklah apa-apa kek. Ha. Right. Okay, so next time nanti, okay. Nampak kat situ, dia dah bagi URL. So, Cikgu Robin kena copy URL tu. Okay, nanti boleh bila... Uh, URL tu yang kita akan berikan kepada murid. Kalau uh, Cikgu Robin boleh copy. So, nanti Cikgu Robin kalau dia nak bagi kat murid, dia nak embed dekat Google site, dia kena gunakan link ini. Alright, ini yang kita beri pada murid. Uh, dia nak buat image data ni, cikgu kalau ada phone sekarang sebab cikgu kan mungkin guna laptop untuk tengok kita punya perkongsian ni. Kalau cikgu ada phone, cikgu ambil phone sekarang, cikgu cuba classtools. Uh, classtools.net slash uh, uh, hotspot tadi, cikgu cuba buat memang boleh buat daripada phone. Uh, jadi bayangkan kalau cikgu pun boleh buat daripada phone, maknanya murid pun boleh, boleh buat dalam phone, jadi cikgu pun boleh bagi tugasan pada murid. Okay murid-murid, Cikgu okay, bagi gambar ini iaitu gambar pokok semua kena pergi image hotspot awak labelkan kat mana daun, kat mana ranting, kat mana uh, batang, kat mana akar so diorang semua guna image hotspot sebab senang tak perlu install apa-apa dia buat daripada internet browser murid-murid kita yang ada phone mustahil tak boleh buat sebab dia kalau internet browser dia tahu YouTube dia tahu tapi kalau kita sebut aplikasi pelik-pelik dia tak tahu tapi kalau browser dia tahu YouTube dia tahu. Okay. Right. Jadi, uh, sedikit sebanyak itu je cara kita nak gunakan image annotator. Bukan saja kita boleh guna untuk melabel. Kita juga boleh buat information. Contohnya kalau kita nak buat mm, poster berinformasi pun boleh. Uh, jadi, ini sebenarnya dah jadi bahan media kita. Kalau selama ni kita cuma ada gambar kosong lepas tu kita letak letak box sana, box sini, kita ada description bawah tu, ha. jadi dia bosan. Kali ni kita buat image hotspot, dia klik sana dapat info, dia klik sana buat info. Uh, ha, cikgu cik, ha, tu dia, eh? you have the link dia, embed code, QR code and everything. Okay. Ha, cikgu jangan fikir pula nak jual kuih raya lepas ni. Ha, ambil satu poster, buat kuih-kuih-kuih, cikgu buat pula. Kalau klik klik hotspot sini, ini harga dia RM19.90. Ini harga dia RM15.90. Nak buat jual kuih raya pula. Tak pun buat catalog, tak apa. Eh. Jadi <laughs> sebenarnya uh, benda ni Yalah yeah. So benda ni uh, kebanyakannya Lebih kepada untuk melabel lah Ataupun memberi information okay? So kita tengok Alright cikgu Robin uh, So kita ada uh, QR code juga Orang pun boleh tengok image ni dengan scan QR code uh, Jadi senang eh Okay Cikgu Robin uh, Mungkin boleh tengok bagian chat Saya tengok dah ada 8 Kod -kod Ada soalan Okey, thank you Cikgu Google Mati. Ah ha, yang lain kokot ah. Ha. Yes, tool ni sebenarnya simple dia ada tapi mungkin orang tak berapa discover. Kalau orang dah tahu ok lah. Ha? Saya sebab saya suka simple-simple saja. Saya ha, selamat dari guru Cikgu Yesu. Okay, can we use QR? Ya yeah, boleh QR. Jadi Cikgu Cikgu Robert mungkin ulang semula macam mana dapat QR tadi? Ni ha, dekat embed tu. Okey, sama ada uh, ah, kat situ ya, eh, dekat bahagian batu tu kita boleh masukkan ah, kita boleh klik kat QR code, so boleh kita boleh masukkan QR code. Ha ah, jadi murid scan dia terus dapat gambar, dia boleh tengok label-label tu. Right. Okay next, ada tak apa-apa respons lagi? Ha, ah, okay, tanya Cikgu Hoising, okay, Cikgu Bella okey okay, so mudah kan? So sekarang ni saya nak beri beberapa penekanan lah. Kadang-kadang bila kita perkenalkan tool macam simple sangat macam ni, mereka mahu kata apa, how much can they learn and everything semua. Tapi kita kena fikir, walaupun dia simple, okay, kalau murid kita lah nak label, dia akan mikirkan, okay, kat bagian mana dia nak label, that is uh, a stage of thinking juga. Keduanya, what kind of words are they going to use? Perkataan apa dia nak guna? Perkataan apa dia nak guna tu, decision making dia banyak. Okay, especially kalau pula cikgu, kalau anak murid tu memang ada phone, cikgu boleh pula bagi, uh, cikgu boleh juga bagi kerja kumpulan. Kalau lah, ni saya kata saja. Kalau tak ada problem, mereka boleh kerja kumpulan. Mungkin kita boleh kata, okay, uh, maybe maybe Siva, Siva, uh, Govin, Siva, Govin dan mungkin Alex, mungkin dalam satu grup, okay, cari satu gambar. Okey. Dia label ni. Ha, jadi bila label tu dia nak bincang dengan kawan dia. Mungkin dia minta bincang sini. Dia mungkin bincang kat WhatsApp ke apa. So itu pun proses of thinking dah. Dia dah berdiskusi, berdiskusi. Dia dah bincang. Kemudian dia nak label. Ataupun kita kata kita bagi satu tugasan. Cari mana-mana gambar rumah dan labelkan. Ha. So bila dia nak cari gambar rumah tu pun. Itu pun dah satu proses nak cari gambar rumah. Type Perkataan rumah dekat Google memang senang Tapi nak pilih gambar mana satu tu tak senang ha, Jadi sebenarnya walaupun nampak simple Tapi the thinking process tu bagus Okay so thinking process dia ada And satu lagi dah masuk ke gambar Dia nak label pula Bila dia label dia nak pilih perkataan Dia kena semak ejaan And then macam mana dia nak pastikan label dia kemas Boleh di click and then dia present ha, So kalau kita ikut Pendekatan Pedagogi Teknologi Pendidikan, kita ada SAMR. Okay, Substitution, Augmentation, Modification dan Recreation. So, uh, yang ini dia masuk dalam level Modification. Okay, kalau cikgu nak tanya Modification tu apa? Modification tu ialah bermaksud satu benda kita tambah fungsi. Contoh macam ini eh. Benda ni gambar, gambar digital. So, memang gambar digital is gambar digital. So, dia bukan... Substitution, contohnya uh, Kita substitution lah Instead of tunjuk cake sebenar, kita pakai gambar digital Sebab kita tak boleh tunjuk depan mata dia So dah jadi substitution, dari substitution kita modify kerana Kita bukan tunjuk gambar cake saja kita tambah fungsi multimedia Contoh dia klik sini ada info, dia klik sini ada info, dia klik sana ada info So ataupun kita masukkan video, so benda tu dah jadi satu Modification Okay Alright Nah, kalau cikgu tanya saya, kalau nak jadi augmentation level 3 macam mana? Kalau nak jadi augmentation, okay. Daripada setakat lihat label ni, apa lagi yang dia boleh buat? Ha, kita nak tengok. Okay, saya bagi cikgu-cikgu semua satu soalan. Okay, dari daripada aktiviti hotspot ni saja. Okay, kalau substitution, kita dah buat dah. Kita pakai gambar digital, gambar kek. Bila kita pergi augmentation, augmentation bermaksud kita uh, tambah fungsi itu kita letakkan label interaktif. Okay, augmentation, augmentation bermaksud menambah fungsi multimedia. Modi, uh, okay sorry, augmentation yang kedua tadi ya. Okay so sorry, yang modification uh, yang tambah fungsi multimedia, augmentation, modification sorry, modification ialah apabila kita tambah lagi aktiviti. So daripada dengan ada label uh, label interaktif ni. So macam mana kita jadikan dia sebagai modification? Sorry ya eh, sebab tadi sebenarnya sepatutnya augmentation tu yang tambah fungsi multimedia. Modification ialah menambah fungsi aktiviti. So apa aktiviti yang kita boleh kembangkan daripada tengok label ni tadi? Okay kita nak tanya kita punya audience. Okay kita ada gambar, kita ada label. Okay daripada aktiviti berlabel ni apa aktiviti kita boleh buat? Dengan dia melihat label tu dia boleh buat aktiviti apa? kita boleh kembangkan kepada aktiviti apa. Okey, kita tengok dekat chat, tak tengok idea-idea cikgu. Okey, cikgu, cikgu boleh tuliskan bagian komen. Okey, daripada aktiviti melabel ni, apa lagi uh, aktiviti yang kita boleh buat? Uh, ikut subjek cikgu lah contoh kalau cikgu subjek sains okey dia dah tengok tentang bahagian-bahagian kek tu selain pada okey bagaimana apa apa signifikannya ada label tu uh, dia boleh hasilkan aktiviti apa dia kena buat apa okey contohnya okey rujuk rujuk label untuk anda buat apa ha uh, sebagai contoh kalau dalam bahasa Melayu mungkin dia kata uh, mungkin kita tengok label tadi bahan-bahan kan so kita boleh kata okey tuliskan a uh, proses membuat kek. Ha, jadi dia kena label. Okey, kalau proses buat kek, kita ada kena masukkan bahan itu-bahan itu. daripada kek pun dia dah tahu mana comes first. Jadi dia akan proses, dia akan tuliskan proses kek. Ataupun dia boleh kalau sains mungkin cakap tentang bahan. So macam what kind of activities. Kita tengok bahagian chat. <coughs> Traveling, describing, okay, writing for language, yes, that's good. Uh, they, they can use sentence connectors. Okay, orchestra, the music instruments in an orchestra. Okay, mungkin bagi tahu this orchestra, apa ni, consists of uh, tambourines, uh, what else? Uh, apa ni, percussion, uh, type of instruments, uh, contohnya kan. Uh, so, kita macam buat satu summary ke, penggan ke. So, benda tu dah berkembang kalau SAMR okey substitution augmentation modification modification dia dah kembangkan lagi aktiviti daripada one single digital uh, presentation ha uh, okey alright so ada lagi cikgu Robin tengok bahagian chat tu ada lagi idea-idea idea daripada rakan-rakan kita no takkan ada lagi Okay, saya rasa mungkin tak ada lagi. So, kalau kita tengok dekat bahagian uh, SAMR, okay, recreation. Okay, kalau recreation tu, um, recreation ni bermaksud satu benda yang bila kita buat dengan cara macam ni, dia boleh menyampaikan sesuatu tanpa kita, uh, tanpa kita ada satu kaedah tradisional yang benda ni dah totally replace. Contoh macam ni, kalau saya buat label-label label semua ni, And then saya boleh jadikan dia sebagai satu video tutorial uh, Bila saya rakam benda ni dia dah jadi satu video tutorial Ataupun saya mungkin boleh uh, Kalau saya, saya mungkin boleh cerita tentang sambutan hari raya di Malaysia Ataupun sambutan di Pabali di Malaysia Ataupun sambutan Chinese New Year So kita tunjuklah okay mungkin gambar everybody Satu family makan get together semua So kita label ini apa dia, ni pakaian dia, apa nama dia, ni makanan, apa nama dia. And then kita berskype ataupun kita bergoogle meet dengan rakan-rakan di tempat lain. Contohnya Indonesia, China, mungkin Japan kan. Jadi kita tunjuk pada dia. Maknanya kita dah menggunakan tool ni. Tool ni dibuat supaya mudah kita nak present secara digital. Okay. Nampak tak daripada satu aktiviti melabel tengok macam aktiviti tadika je kan. Tak ada gambar. Letak label, ha, kalau kita sekali pandang kita akan tengok so what kan Tapi daripada benda tu kerana adanya labeling function tu Dia, dia boleh kembangkan pada sampai the highest thinking process ha, Okay the thinking process Ataupun kita boleh kata uh, kita, Ataupun kita boleh ignite Kita boleh initiate initiate dip, uh, discussion ataupun debate Contohnya macam kita letak kek ini kita kata gini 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 kan kita ada label semua ni lah so mungkin dalam subjek pendidikan kesihatan kita boleh kata okey berdasarkan kek dengan label-label bahan dalam tu bincangkan tentang penggunaan kalori bincangkan tentang penggunaan kalori dalam kek ini jadi mungkin dalam kelas tu dia orang akan bagi pendapat dia kata saya rasa layer kek atas tu tak patut buat daripada keju patutnya gunalah bahan daripada susu ataupun nanti dia akan cerita dekat bahagian tengah tu dia punya jangan gunakan sebuah um, koko yang manis gunalah ha, tengok kan tapi kita tak cakap apa, -apa. kita kata ber, lihat gambar baca label dan bincangkan bahan-bahan yang digunakan so dia kena klik label tu untuk dia dapatkan information kita punya bahan satu dah dia gambar berlabel ha, jadi dia punya thinking process tu memang jauh ha, ataupun mungkin kita kata ada tiga jenis kereta ada label dan ada Uh, description mungkin ada kita proton saga, Wira, uh, proton saga, uh, mungkin kita ada kata perdana dan juga X 70 ada harga dan description. So dia, dia klik tiga gambar beza mungkin dia boleh bagi make a choice uh, kenapa dia nak pilih ni. So dia akan baca label-label tu. So it goes further and that Okay, kalau audio tak boleh tambah audio, yang ini memang kita hanya boleh kalau kita ada audio pun kita boleh upload audio kita ke internet okey cari audio untuk hostkan audio kemudian kita dapatkan link nanti kita boleh masukkan link kat bawah tu dan sebenarnya bila dia klik label tu dia kena klik link tu dia kena buka luar dia tak boleh tengok dalam ni kalau tak silap saya lah last time saya try kalau ada link video ke link audio ke kita memang kena buka keluar dia takkan dalam uh, gambar yang samalah Right, kalau video pun dari YouTube ke apa, kita klik link tu, kerasing kena pergi luar. Dia, dia tak boleh dalam ni. Itu last time yang saya try lah. Nanti kita boleh tengok ada perubahan ke tak. Kalau ada perubahan, boleh tengok video dalam ni juga. Let me know. So, saya pun tahu cikgu dah mula buat. Right. Okay, jadi clear eh. Senang ya? Senang ya nak buat sebenarnya? Okay right so um, ini image annotator kalau cikgu tengok sebenarnya image annotator ni dia di bawah uh, classtools.net okay and then classtools.net class ni kalau cikgu buang yang hotspot tadi cikgu pergi classtools.net ada macam-macam tools lagi sangat menarik sangat best cikgu boleh try kita ada ada uh, spinner kita ada uh, as in like macam spinning wheel untuk apa Uh, random name generator, kita banyak lagi quiz maker lah apa lah macam-macam. So you can try them all. Right? So, uh, mungkin kita boleh minta cikgu Robert untuk on audio. Maybe you have something to say. Dah. <laughs> saya saya pun baru belajar benda ni. <laughs> New things formula. Eh, tak apalah kan benda ni kan. Ha. Dia kadang-kadang benda-benda ni semua dia terlalu banyak Dia ada banyak sangat dekat internet kan Jadi hmm. itu sebabnya saya setujulah dengan cara cikgu uh, Robin dengan dia punya inspire.my ni Buat perkongsian macam ni That's why kita akan dapat ilmu baru yeah. Sebab uh, sebelum ni kita tester. selalunya buat dalam uh, google slide kan Kita boleh linkkan gambar tu dengan gambar lain Tapi yang ni just kita gunakan gambar saja. Bukannya slide ataupun presentation ke jadi so, just guna gambar mm. je kan. Alright. That's one. Mm. Nice one lah. So jadi uh, kelebihan dia itulah kalau cikgu boleh, kalau cikgu ada bina uh, kalau cikgu ada bina macam Google site ke apa boleh buat gambar ni. Itulah. Itulah kelebihan dia. Mm. <laughs> Satu lagi kalau cikgu dah, kalau cikgu dah tem, tak sempat, tak sempat kan eh, macam you need, you need some kind bahan of media interaktif so you can do this macam immediately. Dia senang saja. Masukkan gambar terus masukkan label. So you boleh nampak kerana dia mudahlah benda ni juga sesuai kalau kita bagi dekat murid. So kita bagi gambar kat murid atau murid cari gambar dia buat label. Ha, sebab dia punya button pun agak clear kat situ. Kat mana nak upload gambar, ke mana nak replace image, mana nak save semuanya clear. So murid pun boleh buat sebenarnya. So murid pun boleh hantar tugasan dalam bentuk ni. Okay? Hmm, ya. Yeah. Okay. Cikgu Roban ada apa-apa lagi mungkin nak tengok bagian komen ke? Sebelum kita. Ya yeah, yeah. so saya tengok orang tengok, tengok komen ni <laughs> right. ha. uh, Okay ramai ya Banyak kata, really helpful, very clear Thank you Okay Hai, Cikgu pun hitam uh, Okay. Itu je lah ha, itu Banyak lah. Jadi terima kasih Ya, yeah, cikgu, cikgu Roban sebab jemput saya minta maaf kerana masalah teknikal tadi. Saya harap tak ada datang marah ya. Tapi tapi tengok macam mana. Tengok macam mana cikgu Roban dengan hebat ni ni your first time punya experience kan. ya, okay, kita ada api masalah ni. Masa kita ada masalah dia. Ya, yeah, ada ada juga <laughs> dekat uh, last uh -huh. week, last week dengan cikgu Sabah dekat Sabah. So masalah uh, yang sama juga. <laughs> Networking. Oh, boleh Sebab boleh. sekarang masa sekarang ni uh, memang streamiat uh, traffic traffic dia memang high. Uh, so okay, memang memang berlaku memang macam tu eh. Alright, now uh, my still our, kita kena berterima kasih kepada yang penonton eh. <laughs> yang cikgu-cikgu. Uh, memang menunggu untuk kita. Ya, <laughs> yeah, uh, okey okey. Uh, tapi harapnya berbaloi lah menunggu dapat satu input yang bagus eh. Okay uh -huh. jadi cikgu, saya serahkan semuanya kepada cikgu Okey, sebelum tu cikgu Robin Ha uh -huh, ya yeah. uh, Boleh kembali kepada saya punya Google Slides Pergi ke bahagian pertama sekali Alright right, Homepage tadi Okay. Uh, ini saya nak apa berkongsi dengan cikgu semua lah. Okay. Saya, uh, saya, di, saya, dari, saya dari muda mengajar. Jadi cikgu jangan lupa kalau nak add Facebook saya boleh add cikgu Harry. Okay. Cikgu boleh layari mudamengajar.com. Cikgu juga boleh join grup saya t.me slash mudamengajar. Dan cikgu juga uh, boleh subscribe YouTube channel saya youtube.com slash cikgu Kalau cikgu rasa banyak benda yang uh, Ha, kalau ada benda yang cikgu tak jumpa tu, pasti cikgu akan jumpa dekat inspire.my youtube channel saya tengok banyak sangat inspire.my punya apa, konsep cikgu pun boleh refer kat situ macam-macam tutorial kalau cikgu dah bosan pergi sana dah banyak kali ulang inspire.my boleh pergi youtube channel saya pula lah ha? tapi sharing-sharing yang hari ni semuanya dekat inspire.my so nanti cikgu boleh share dan cikgu boleh kembali ke, cikgu boleh kembali ke ni lah, cikgu boleh kembali ke Uh, apa ni uh, kita punya inspire of eh, uh, punya youtube channel alright so cikgu Robin silakan ok terima kasih cikgu Yari informasi yang cukup baik saya <laughs> tu so, kita akan uh, contact balik cikgu Yari kot for second series <laughs> nanti akan okay, datang no boleh Alright, alright. So yeah. kita boleh learn juga banyak yang daripada Cikgu Harry. Memang title, hashtag dia ialah muda belajar, muda mengajar. Yes. So itulah hashtag Cikgu Harry selalunya. Okay, thank you very much Cikgu Harry. <laughs> alright, uh, that's all for today. Okay, so cikgu-cikgu saya dah berikan uh, apa link untuk saja penyertaan untuk hari ini. Cikgu boleh daftar sekarang. Alright. So, sekali lagi saya meminta maaf atas uh, problem yang first kali. Alright. Saya rasa cikgu dapat uh, informasi yang kami nak bawakan untuk hari ini. Uh, cikgu try untuk uh, image editor ni dan boleh uh, paste link dia dalam uh, group telegram kita. Hashtag uh, Nanti kita pilihlah yang gambar yang cantik sekali dan kita juga beri idea. Baiklah untuk hadiah, untuk uh, apa, pautun dan juga kad raya, kad raya. so kita akan dalam proses uh, uh, penghakiman so okay, nanti uh, kita akan uh, beritahu uh, keluarkan list, top list nama yang uh, akan menerima hadiah, dan jangan risau yang hantar semuanya, yang total kita dapat ialah 45 penyertaan so semua cikgu-cikgu dan murid-murid akan Dapat sijil penghargaan Jangan risau juga Saya menang ke tak menang ni Okay right So jangan risau Kita memang akan bagi sijil penghargaan Right So yang dah hantar Kita dah tutup uh, link pendaftaran Untuk penghantaran Potoon Dan juga Adobe Photoshop So, kita akan bertemu esok dengan cikgu Go dengan uh, tajuknya Minecraft Education. Okay, cikgu? So, esok jangan lupa, cikgu, bawa anak-anak sekali duduk bersama dan kita akan bina Minecraft World bersama dengan cikgu Go. Dia memang international, cikgu international yang uh, mengajar Minecraft. Alright? Uh, so, uh, jangan risau. Uh, uh, esok kita akan bertemu kembali. Dan uh, uh, kita akan berbincang lagi lebih lanjut. Tiada nama bengkel hari ni. Alright, no mind. Uh, dalam tu ada. Yeah. Alright, okay. Saya akan check out balik. Alright. So, that's all for today. Cikgu-cikgu. Kita akan bertemu lagi esok. Bye-bye. Okay, cikgu Harry. Bye-bye, cikgu Harry. Hmm. <laughs> okay, right.